Salam guys, selamat kembali ke channel saya, channel Dr. Amri Zain Sebelum itu, bagi siapa yang belum subscribe Sila melakukan demikian sebelum kita terus masuk ke topik kita pada hari ini Pernah tak korang kerja dalam satu organisasi Tiba-tiba semua berubah Bos baru, sistem baru, cara kerja pun tukar Rasa macam, eh kenapa perlu tukar? Tak cukup bagus ke yang dahulu? Kalau pernah rasa macam tu, video ni memang untuk korang. Dalam dunia organisasi, perubahan bukan saja biasa tapi wajib. Sebab apa? Teknologi makin laju, budaya kerja Gen Z dan Gen Y berbeza dengan generasi sebelumnya, persaingan global makin sengit. Kita tak boleh kekal dengan cara lama dan mengharapkan hasil yang luar biasa. So, perubahan adalah survival. Tapi kan, tak semua orang suka perubahan. Antara sebab mengapa orang melawan perubahan adalah kena pertama, takut perkara baru. Kedua, rasa tak mampu perform apabila berlaku perubahan. Seterusnya, terlalu selesa dengan rutin yang telah terlalu biasa. Hanya dengar info yang sokong pandangan sendiri tanpa mengetahui mengapa perubahan perlu. Pernah rasa macam ni kat tempat kerja? Drop komen di bawah. Jom kita tengok cara-cara yang power untuk urus perubahan dalam organisasi. Yang pertama, komunikasi yang jelas. Beri informasi yang penuh, bukan setakat umum dalam email. Jelaskan kenapa dan apa manfaatnya perubahan. Bila orang faham, mereka akan kurang risau. Yang kedua, libatkan pekerja dalam proses perubahan bagi peluang kepada mereka mengemukakan idea bila suara mereka didengar ada rasa kepunyaan dalam pelaksanaan perubahan tersebut yang ketiga sokongan emosi dan latihan bukan semua terus boleh adapt dengan perubahan beri latihan coaching atau ruang untuk mereka menyesuaikan diri yang keempat hubungan yang positif Orang lebih mudah terima perubahan kalau mereka percaya kepada pemimpin. Yang kelima, adil dan telus. Kalau perubahan tu nampak berat sebelah, memang confirm lah akan ada bantahan dari pekerja. Nak perubahan yang berjaya, guna pendekatan yang terbukti berkesan. Contohnya, 8 langkah Kotter. Lapan langkah kuarter bermula dengan mencipta rasa yang mendesak dengan menjelaskan mengapa perubahan diperlukan segera. Yang kedua, bentuk pakatan yang mempunyai pengaruh untuk mengubah situasi ataupun organisasi. Yang ketiga, kongsi visi baru untuk memandu perubahan dalam organisasi. Yang keempat, komunikasikan visi baru ke seluruh organisasi. Yang kelima, beri kepercayaan untuk mencapai visi. Buang halangan kepada perubahan dan galakkan pengambilan risiko. Yang keenam, rayakan kejayaan-kejayaan kecil yang mendekatkan organisasi kepada matlamat. Ketujuh, perkukuhkan penambahbaikan dengan menilai semula perubahan yang dilakukan dan menambah baik di mana perlu. Dan yang kelapan, perkuatkan perubahan yang dicapai dengan mengaitkan antara perubahan tingkah laku dengan pencapaian organisasi. Ingat, perubahan itu bukan musuh, tapi ia adalah jalan untuk bertahan dan berkembang. Organisasi yang berjaya ialah yang mampu berubah dan membantu orang-orang dalamnya untuk sama-sama berubah. Kalau korang suka topik macam ni, Jangan lupa like, subscribe dan share video ni. Semoga kita berjumpa lagi. Adios.